Assalamualaikum, saya Siti Khadijah Maisara binti Cemal Maizri, pengacara My Be Best TV, TV PSS, SMK Balai Besar, Dungun, Terengganu. Hari ini merupakan hari terakhir Ustazah Nuriani Musa di Be Best. Mari kita dengarkan ucapan terakhir Ustazah sebelum beliau berpindah ke Sekolah Menengah Chung Hua Wei Sin di Kuala Terengganu. Semoga Ustazah terus cemerlang di sekolah baru. Segala kenangan kami bersama Ustazah akan terus dikenang selamanya. Sekian sahaja laporan saya untuk My Be Best TV. Lead to our success.